Assalamualaikum, salam sejahtera netizen follower channel YouTube Kereta Mania. Rekaan Proton X 50 secara rasminya telah didedahkan oleh Proton Cars. Dalam video ini, kita akan bersembang kenapa Proton X 50 ini cukup-cukup menarik hati netizen dan seluruh rakyat Malaysia. Yang kita tengok wajah rasmi Proton X 50, kita tengok ah bagaimana rekaan grill hadapan itu turut disertakan dengan tona garisan sukan berwarna merah. Ya, kira macam grill depan tu ada rekaan Infinite Wave. Okey, cuma dia ada tambahan line warna merah. Memang cantik dan rekaannya cukup kemas dan identiti Proton dengan ada logo Proton yang baru. Kita tengok daripada rekaan tepinya, di atas bumbung ada grill dan juga spoiler. Dan kita tengok rekaan lampu belakang tu ada tiga garisan lampu yang menampakkan rekaan yang cukup canggih di malam hari, di mana kereta yang ikut kat belakang tu memang akan berpinar mata melihat garisan canggih Proton X 50 ini. Rim juga memang rekaan yang cantik. Tengok rekaan side tepi tu, dia punya garisan badan tu, body line curve dia memang begitu curvy. Tengok pada curve pada fender kereta Proton X 50 ni, bawa ke pintu curve dia, bawa ke pintu belakang sampailah ke lampu belakang. Memang cantik, memang menarik. Jadi netizen semua, inilah Proton X 50. Kita tengok atas bumbung tu juga, atas tu ada sunroof, panoramic sunroof, di mana rekaan Proton X 50 tu, kalau tengok dekat lampu dekat, nampak tak dekat cermin depan tu, dekat cermin depan tu ada ADAS jugalah, lebih kurang macam ADAS Myvi, tapi yang Proton punya ADAS ni lebih canggih. ADAS dia boleh speed dia, dynamic speed dia tu, kalau dia auto cruise dia boleh brake sendiri dan dia boleh laju sendiri mengikut pergerakan kenderaan di hadapan. Tapi itulah, orang kata tidak semua varian Proton X 50 ni, dia akan ada 4 varian dan tak semua varian yang akan ada offer ni lah. Dia start daripada standard, executive, premium dan flagship. Yang flagship ni ada semua features, dia ada ADAS lah apa benda tu, ada panoramic sunroof, high proton, voice command dan sebagainya. Ini untuk yang versi flagship. Yang standard ni engine sama, accessory je dia kurang, tapi yang lain-lain semua ada. Safety features memang tak kurang, engine yang sama, cuma accessory yang berbeza-beza je. So jadi itulah rekaan rasmi Proton X 50 yang telah didedahkan oleh Proton Cars. Kalau netizen ada apa-apa dalam fikiran, boleh komen lah dekat bawah korang punya pendapat dan sebagainya. Kalau nak tanya harga, harga yang kita dapat pendedahan yang tak rasmi dan official, harga bermula 70K lah. Ada yang kata 60K, tapi kita rasa lebih kepada 70K sampai 105K. Okay, mengikut varian dan spesifikasi kereta yang anda pilih nanti. Okay, jadi sekian saja daripada channel YouTube Kereta Mania. Kalau anda masih lagi baru dekat dalam channel kita, jangan lupa subscribe dan komen video kat bawah ni, dan juga boleh share video ni dekat WhatsApp. Klik je link share dekat video ni dan boleh share dekat WhatsApp anda. Dan sekian saja. Bye.